Yati, oh Yati. Ada apa sih? Dulu kau cakap kau suka lelaki yang macam mana ya? Oh, aku tak kisah sangat lelaki yang macam mana pun. Hai, dulu bukan kau nak lelaki yang kaya lah, yang ada kereta Honda lah, yang ada pangkat lah, kan? Itu dulu. Manusia kan boleh berubah. Sekarang aku dah tak kisah sangat lelaki tu kaya ke tak. Yang penting hati dia baik, kuat agama dan beriman. Kau ni nak lelaki yang kuat agama lah, yang beriman lah. Tapi kau ni tudung pun tak pakai. Later. Wah, Yati, dah pakai tudung sekarang. Yelah, Usin. Aku ingat nak berubahlah. Terima kasihlah sebab kau tegur aku dulu. Eleh, pakai tudung tu nak berubah sebab nak pikat lelaki yang beriman ke? Nyah. Usin, kau ni Yati tak pakai tudung, kau beli dia. Dia dah pakai tudung pun, kau beli juga. Kau ni nak nasihat orang ke? Atau setakat nak sentapkan orang? Tangan setan apa kau buat ni? Niat dia tu, biar Allah saja yang nilai. Sepatutnya, kita kenalah bagi sokongan moral dan doa yang baik-baik. Bukan menjatuhkan lagi semangat dia. Kau faham tak? Kau faham tak ni?